akan membuahkan hasil yang lebih baik untuk kebajikan anak-anak yang bersekolah di sekolah ini. Lebih-lebih lagi dengan kesudian, kehadiran ketua sektor akademik sendiri turun padang ke sekolah ini. Saya sebagai penasihat kepada kesatuan ini mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada jawatan kuasa Persatuan Ibu Bapa Guru bagi sesi 2008-2009 yang telah bersama membantu sekolah. Tidak lupa juga saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada sukarelawan di kalangan ibu-ibu. Di kalangan ibu-ibu yang menawarkan